6 ahli parlimen yang sebelum ini dilucutkan ke Ahlian Bersatu kerana mengisytiharkan sokongan kepada Perdana Menteri menjelaskan menerima peruntukan daripada kerajaan tanpa dikenakan sebarang syarat. Ahli Parlimen Gumusau Muhammad Azizi Abu Naim berkata tiada syarat diterima mereka dan ia berbeza dengan situasi Perikatan Nasional yang perlu memenuhi 7 syarat untuk menikmati peruntukan tersebut. Jelasnya mereka hanya perlu berjumpa Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim untuk meminta izin menyokong Kerajaan Persekutuan supaya peruntukan disalurkan sama seperti diterima Ahli Parlimen Kerajaan dan perkara itu dipersetujui Perdana Menteri. Beliau juga memaklumkan menerima jumlah peruntukan iaitu minimum lebih kurang RM4 juta setahun untuk urus dan melakukan pembangunan termasuk pelaksanaan projek mesra rakyat, kerja penyelenggaraan, baik pulih dan sebagainya. Sementara itu, Ahli Parlimen Labuan Datuk Dr. Suhaili Abdul Rahman menegaskan beliau dan 5 lagi rakannya tidak dikenakan apa-apa syarat kerana mereka secara sukarela memberikan sokongan kepada Perdana Menteri. Katanya tiada keperluan untuk mereka menandatangani sebarang MOU kerana secara automatik tetap menyokong apa juga dasar kerajaan.